buat. Itulah. Myra. Mahal. Aku salah beli tu dulu. Salah beli tu. Okay. So we're going to unbox. I'm going to unbox Chaotic Wonderland. TXT punya Japan punya album. So this one I got from a giveaway. I tak beli. Japan punya mahal. Japan punya mahal. So I tak nak beli. Tapi sebab dapat giveaway kan, rezeki. You know the Benda yang paling seronok untuk unbox album is nak tahu apa PC yang akan dapat. It's kind of lame for someone yang bukan star K-pop tapi Okay. Free gift. Oh, dia bagi free gift. Bagi 2 PC free gift. Tapi yo. Yakshi. Oh, dia bukan album buku. Bukan. Japan dia macam ni je. Dia bukannya album besar. Sayanglah nak koyakkan benda ni. Sayangnya nak. Tada, this is the limited B version. Let us unbox this. Belakangnya ke 0x1 love song. Dia tak nampak. Tapi tidak mengapa. This is the CD. Cantik, you all. Oh, ada DVD. The making video tak sedap. Okay. And then this is the lyric book. Dia ada, tak payahlah, korang tahu dia tu. Nah, mana dia punya PC? I nak cari PC ni tapi dia kat dalam ni. Dalam lyric book. Memanglah dia tak ada tulis nama. Memang spoil dia kalau tulis nama PC. Let us see which PC did I get. Indeed, I am a Yonjan magnet. Oh my god, aku memang nak ada PC ni. I'm shaking right now. Oh my god. Kalau ni sumpah cantik. Bagus tu Japan punya. Sebab dia pandai dia masukkan dalam ni. Sebab macam yang Together version tu, dia letak je atas CD. Macam bodoh kan. Kalau aku jual ni, That's all. Bye.